Rasanya semua orang kenal Lieutenant Adnan Saidi kan? Nama dia tu memang dah sinonim dengan keberanian seorang pahlawan sejati. Kisah dia mempertahankan tanah air sampai titisan darah terakhir tu memang dah jadi legenda. Tapi, Kan kita semua tahu kisah keberanian dia tu. Sumber yang kita rujuk kali ini, dia tanya satu soalan yang mm, agak tajam. Masa Lieutenant Adnan dengan orang-orang dia tengah berjuang habis-habisan, mana pergi komander-komander British diorang? Sepatutnya diorang yang lindungi kan? Jom kita bongkar sama-sama. Okey, jadi analisis ni dia tunjukkan kita dua dunia yang sangat berbeza tapi berlaku pada masa yang sama. Satu di medan perang yang penuh dengan darah dan satu lagi di ibu pejabat yang selesa dan selamat. Dan perbezaan dia, foh, memang langit dengan bumi. Cuba bayangkan, kat satu sudut kita ada rejimen askar Melayu kat Bukit Candu. Diorang ni benteng pertahanan terakhir tau. Depan diorang tu kereta kebal Jepun. Conggeh gila. Senyata diorang pula, sumber ni cakap macam sampah je. Lepas tu, kat sudut lagi satu, jauh dari bunyi tembakan semua, komander British kat Fort Canning tengah meeting dalam aircon. Relax je. Jadi, apa yang sumber ni cuba sampaikan? Dakwaan dia, askar-askar Melayu ni macam dijadikan perisai manusia. Faham tak? Diorang diletakkan kat depan sekali. Bukan untuk menang, tapi sekadar nak lampatkan tentera Jepun. Bagi masa. Masa untuk apa? Masa untuk pihak British rancang macam mana nak serah diri. Okey, jom kita patah balik ke medan perang sekejap. Kita tengok macam mana askar-askar ni walaupun serba-serbi kurang tapi lawan eh hanya berbekalkan semangat. Mula-mula, peluru habis, habis dah. Apa dia orang buat? Lari, mengalah? Tak. Dia orang pasang bayonet kat hujung senapang, lawan dekat-dekat. Bila bayonet pun dah tak boleh harap, diorang lawan pakai tangan kosong je. Tumbuk, terajang, bayangkan keberanian macam tu. Luar biasa. Dan apa yang buat diorang terus berjuang? Inilah dia pegangan hidup diorang. Biar putih tulang, jangan putih mata. Maksud dia, lebih baik mati berjuang, tulang jadi putih daripada hidup tapi menanggung malu sebab menyerah kalah. Ini bukan sekadar slogan tau. Ini dah sebati dalam diri diorang. Okey, sekarang tarik nafas dalam-dalam. Kita tinggalkan sekejap keberanian di medan perang tu dan kita jengok apa yang tengah berlaku kat ibu pejabat British. Percayalah, apa yang diorang bincangkan memang jauh beza. Ingat ya, pada masa yang sama saat Lieutenant Adnan dengan askar-askarnya tengah bertumpah darah, apa yang ketua tentera British, Lieutenant General Arthur Percival tengah buat? Ha, dia tengah ada musyuarat penting dengan pegawai-pegawai dia. Dan Inilah kemuncaknya. Topik mesyuarat tu bukan pasal nak hantar askar bantuan, bukan pasal strategi nak serang balas. Langsung tak. Agenda utama diorang pada waktu tu ialah bincang syarat-syarat nak angkat bendera putih, nak serah diri pada Jepun. Jadi, dua cerita ni, satu pasal berjuang sampai mati, satu lagi pasal merancang untuk menyerah, membawa kita kepada dua pengakhiran yang sangat berbeza dan sangat tragis. Tengoklah betapa berbezanya nasib mereka berdua. Lieutenant Adnan, dia berjuang sampai nafas terakhir. Syahid sebagai wira yang tak pernah menyerah. General Percival pula, dia hidup dan dia yang tanda tangan surat mengaku kalah. Jadi menurut sumber ni, seorang tu jadi lambang keberanian, manakala seorang lagi jadi lambang kegagalan pihak penjajah. Sumber ini juga menceritakan dengan terperinci pengakhiran hidup Lieutenant Adnan yang sangat kejam. Lepas dia ditangkap, dia tak dibunuh terus. Sebaliknya, dia digantung kaki ke atas, kepala ke bawah kat sebatang pokok. Lepas tu dia ditikam berkali-kali oleh tentera Jepun. Kenapa? Sebab dia tetap enggan tunduk dan menyerah. Jadi, apa yang boleh kita belajar daripada kisah pengorbanan dan mungkin juga pengkhianatan ini? Hujah utama sumber ni ialah gelaran singa bukit candu yang sebenar ni tu bukan untuk penjajah, ia milik askar-askar tempatan kita. Sumber ni mendakwa yang pihak British sebenarnya malu, malu nak mengaku yang askar-askar natif yang diorang pandang rendah ni rupa-rupanya berjuang jauh lebih berani dan lebih hebat daripada mereka. Akhir sekali, pengajaran paling besar menurut sumber ni adalah tentang berdikari. Jangan sekali-kali kita serahkan bulat-bulat pertahanan negara kita kat tangan kuasa asing sebab bila keadaan betul-betul dah terdesak besar kemungkinan diorang akan selamatkan diri sendiri dulu. Pertahanan sebenar sesebuah negara tu datangnya dari rakyatnya sendiri. Orang yang berjuang bukan sebab pangkat atau gaji tapi sebab ini tanah air dia. Jadi kupasan kita kali ini tinggalkan satu soalan besar untuk kita semua fikirkan bila sampai masanya bila semuanya dah dipertaruhkan siapa agaknya yang akan betul-betul berjuang untuk rumah kita untuk tanah air kita